Assalamualaikum dan salam sejahtera ku sayang bersama saya Al Faires Jemurin. Berita utama, pemergian mantan Yang di-Pertua Negeri Sarawak Allahyarham Tun Pihin Sri Abang Muhammad Salahuddin Abang Baring disifatkan sebagai satu kehilangan besar kepada Sarawak. Menurut Ketua Menteri Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari Tun Dato' Abang Openg Allahyarham banyak berkongsi nasihat bagaimana untuk mengekalkan keamanan di negeri ini semasa beliau berkhidmat di bawahnya sebelum ini mempunyai seorang anak Sarawak yang telah meninggal kita dan satu kehilangan besar lah kepada kita di Sarawak. Saya berkesempatan berkhidmat di bawah pimpinan beliau sebagai menteri dan sudah tentu banyak nasihat dah diberi kepada kita. Bagaimana kita mempertahankan negeri kita supaya negeri kita aman dan makmur dan uh, kepada keluarga kami berdoa agar mereka bersabar dan semoga uh, roh tu ditempatkan bersama-sama orang beriman dan orang yang saleh. Beliau berkata demikian kepada media selepas memberi penghormatan terakhir kepada Allahyarham Tun Pihin Sri Abang Muhammad Salahuddin di Masjid Jamek Kucing pada Sabtu. Tun Pin Sri Abang Muhammad Salahuddin meninggal dunia pada usia 100 tahun di Pusat Perubatan Norma Kucing pada Jumaat. Menurut Ketua Menteri lagi Allahyarham merupakan seorang tokoh yang telah banyak berjasa dan berjuang untuk negeri Sarawak. Allahyarham Tun adalah seorang pejuang. Ketika Sarawak memutuskan untuk bergabung sebagai sebuah negara Malaysia dan beliau adalah seorang pemimpin yang telah uh, ditemuduga oleh Kobol Commission waktu itu dan uh, selepas itu membawa kita kepada era kemerdekaan Tun pula telah dilantik menjadi Yang di-Pertuan negeri dua kali ini melambangkan uh, ketokohan Tun Sebagai seorang pemimpin yang telah menyatukan rakyat berbilang kaum, berbilang bansa di Sarawak. Tun Pintri Abang Muhammad Salahuddin dilahirkan pada 27 Ogos 1921 di Kampung Nangka, Sibu. Allahyarham merupakan yang di-Pertua Negeri Sarawak pertama dilantik memegang jawatan tersebut sebanyak dua kali di mana beliau dilantik sebagai yang di-Pertua Negeri Sarawak ketiga pada 2 April 1977 hingga 2 April 1981 dan dilantik semula sebagai yang di-Pertua Negeri Sarawak keenam dari 22 Februari 2001 hingga 28 Februari 2014. Sementara itu suasana hiba menyelubungi Masjid Jamek Sebaik Keranda yang membawa jenazah tiba di pekarangan masjid pada sekitar dari jam 11.20 pagi serta diiringi pihak polis dan diusung mengikut adat istiadat daripada 11 Rejimen Askar Melayu Diraja RAMD Kem Semengo turut memberi penghormatan terakhir tuan yang terutama yang diputer negeri Sarawak Tun Pihin Sri Abdul Taib Mahmud serta isteri Toh Puan Datuk Patinggi Ragat Kurdi Taib serta dif-dif dif kehormat yang lain. Sebelum ini, isteri Allahyarham Toh Puan Hajah Norkiah Bagong meninggal dunia pada 14 April 2021 di Hospital Umum Sarawak kerana komplikasi selepas mengalami strok dan pendarahan di bahagian otak manakala isteri pertamanya, Allahyarhamah Dayang Umi Kalthum juga telah meninggal dunia. Allahyarham dikurniakan 9 anak kandung, 4 anak angkat, 25 cucu dan 26 cicit. Beliau disemadikan di tanah perkuburan Islam Semarang selepas selesai solat zuhur. Laporan seterusnya, Majlis Jasa Mudi Sanjong dan Kesyukuran Anjuran Gabungan Persatuan Ketua Masyarakat dan Ketua Kaum KMKK bahagian Serian dan Pentadbiran bahagian Serian telah menghimpunkan wakil rakyat serta pemimpin-pemimpin bidayuh gabungan Parti Sarawak GPS di Roxy Hotel Serian. Berucap di majlis tersebut pada Kamis, Menteri Pendidikan Inovasi dan Pembangunan Bakat, Datuk Roland Sagah Wiin mengucapkan tahniah kepada semua pemimpin yang hadir kerana telah berjaya mengekalkan kepimpinan gabungan Parti Sarawak, GPS di kerusi Dewan Undangan Negeri Dun masing-masing. Dalam masa yang sama, beliau turut merakamkan penghargaan dan berterima kasih kepada penasihat Dayak Bidayuh National Association DBNA, Datuk Amar Michael Main Jaung yang selama ini telah menggalas tugas dan tanggungjawabnya memimpin komuniti serta kawasan Bidayuh dengan baik. Katanya fokus utama pentadbirannya kini adalah tertumpu kepada sektor ekonomi berdasarkan kemudahan yang telah disediakan oleh Dato' Amar Michael Manyin selama beliau berada di dalam kabinet. Sehubungan dengan itu, beliau menerima setiap pandangan maupun cadangan semua pihak khasnya kaum bidayuh dalam usaha meningkatkan taraf kehidupan masyarakat di luar bandar. Dalam majlis itu, cenderahati hati tanda penghargaan turut disampaikan kepada Dato' Amar Markil Manyin sebagai kenang-kenangan. Selanjutnya, Ahli Parlimen Kota Samarahan Rubiah Wang berkesempatan mengunjungi masyarakat Cina di kawasan Asal Jaya bersempena dengan program Sejambak Kasih Tahun Baru Cina Kota Samarahan tahun 2022 pada Jumaat. Kunjungan tersebut merupakan kebiasaan bagi beliau setiap tahun menjelang perayaan berkenaan dengan menyumbangkan buah limau dan angpau kepada golongan memerlukan. Rubiah memberitahu program itu secara tidak langsung memahami permasalahan komuniti Cina dengan lebih telus sekaligus mengeratkan silaturahim dengan penduduk. Sementara itu, beliau turut menasihati masyarakat Cina agar mematuhi prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan untuk sambutan Tahun Baru Cina kali ini. Dalam program sama, Rubiah Wang bersama Wakil Pekeso menyerahkan faedah pencen penakat kepada waris arwah Abdul Razak Benny. Sementara itu, Ahli Dewan Undangan Adun Meradong, Datuk Ding Kong Hing turut menyantuni peniaga-peniaga di Bintangor dengan mengagihkan buah limau dan kad sambutan Tahun Baru Cina 2022 pada Kamis. Datuk Ding ketika ditemui berkata beliau berharap sambutan kali ini akan membawa keberkatan dan kesihatan yang baik kepada semua khususnya warga di Meradong. Jelasnya lagi, setiap kali mengadakan lawatan di kedai-kedai makan mendapati suasana keharmonian dan perpaduan berbilang kaum amat baik di kalangan kaum Iban, Cina dan Melayu yang duduk bersama dalam sebuah kedai. Tambahnya lagi, amalan dan sikap bergini harus dikekalkan agar menjadi contoh kepada generasi yang akan datang. Manakala diserian dengan program peragihan Limau Mandarin sempena Tahun Baru Cina, Anjuran Pusat Hikmat Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB, Dewan Undangan Negeri Dun Bukit Semuja diteruskan di Dewan SJK Chonghua pada Jumaat. Penganjuran hari ketiga program itu yang diketuai ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Bukit Semuja John Ilus bertujuan menerapkan nilai perpaduan di kalangan masyarakat berbilang kaum di Sarawak. Terdahulu program seumpama ini diadakan di Sekolah Menengah Awam Serian SJKC Pangkalan Beduk dan Pasar Seriat bagi menyantuni peniaga dan orang awam. John Ilus dalam pada itu berkesempatan mengingatkan semua pihak agar sentiasa menjaga kesihatan diri dan mematuhi prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan lebih-lebih lagi pada perayaan Tahun Baru Cina Gelap. Pada Kamis, John Ilus turut mengadakan program sama di sekitar Pasar Serian. Selain buah limau Mandarin, sumbangan kalender Tahun Baru 2022 dan kad ucapan turut diagihkan sendiri oleh John Ilus kepada semua peniaga, pengunjung premis dan orang awam di kawasan itu tanpa mengira kaum dan agama. Ke perkembangan berikutnya, pejabat residen bahagian Sibu dengan kerjasama stesen minyak Petronas Powerfield Enterprise telah menganjurkan kempen Majlis Keselamatan Jalan Raya MKJR sempena musim perayaan yang diadakan di Seduan Land District, Jalan Lanang Barat Sibu pada Khamis. Hadir menyempurnakan majlis tersebut penasihat kesihatan awam perumahan dan kerajaan tempatan Datuk Cheng Buntun dengan mengedarkan barangan kempen seteri salah kepada pengguna jalan raya yang melalui stesen minyak tersebut. Menurut Datuk Cheng, semua pengguna jalan raya sentiasa mengamalkan pemanduan berhemah serta merancang perjalanan dengan sempurna bagi mengelakkan pemanduan yang membahayakan nyawa. As you know, the Pampanollo highway is still under construction. And then the passing uh, of the road is still in not in good condition. And also now it's the rainy season. as you see every day you know raining so so i would like to urge all the uh, road user uh, must be uh, pay more attention uh, you know on the safety of the road and then the uh, uh safely arrive the destination and then they uh, celebrate the chinese new year together uh, with their family Dalam pada itu pengguna jalan raya turut dinasihati agar memastikan kenderaan sentiasa berada dalam keadaan baik sebelum memulakan perjalanan bagi mengurangkan kadar kemalangan jalan raya serta kadar kematian akibat kemalangan terutamanya pada musim perayaan. Sekian edisi malam bersama saya Alfairis Jumurin. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS channel di YouTube. Salam UKAS.